Okey, Tan Sri Speaker. Saya dimaklumkan setiap tahun akan berlaku kemalangan maut di laluan Selekor S Batu 24 Kulai. Pada 1 Mac 2016 yang lalu, satu kemalangan jalan raya yang melibatkan 3 buah kenderaan iaitu sebuah Potong Saga BRM, Toyota Hilux dan lori membawa muatan minyak sawit seberat 35 tan. Akibat daripada itu, tumpahan minyak sawit telah menyebabkan permukaan jalan raya menjadi licin dan membahayakan keselamatan pengguna jalan raya. Meskipun kerja-kerja pembersihan telah dilakukan sebanyak 5 kali dengan menggunakan habuk papan, namun pada 14 Mac 2016, sekali lagi penjabat saya menerima aduan sebuah lori tangki telah terbabas di kawasan yang sama. Bukan itu sahaja. Menurut statistik yang dipamerkan di laman web Majlis Perbandaran Kulai, sejak Januari 2015 hingga Julai 2015 telah berlaku 38 kes kemalangan di kawasan tersebut dalam tempoh masa 7 bulan. Ini membuktikan bahawa jalan tersebut sangat berbahaya dan perlu diluluskan untuk keselamatan semua pengguna jalan raya. Pada 3 Mei 2016, saya juga telah menulis sepucuk surat untuk meminta jalan tersebut diluluskan dan kami dimaklumkan oleh JKL Daerah Kulai bahawa permohonan bajet telah pun dibuat kepada Kerajaan Persekutuan sejak Rancangan Malaysia ke-10. Namun sehingga sekarang, permohonan peruntukan masih tidak diluluskan. Berkenaan dengan keadaan tersebut, satu petisyen daripada orang ramai telah diserahkan kepada Esko Kerja Raya Negeri Johor YB Datuk Haji Hasni bin Haji Muhammad. Berdasarkan maklumat yang diberikan oleh Esko Kerja Raya Kerajaan Negeri Johor di dalam persidangan Dewan Wenangan Negeri Johor baru-baru ini, kos untuk mengambil alih tanah di kawasan tersebut menelan kos sebanyak RM3 juta dan RM8 juta lagi untuk kos pembinaan. Pada hemat saya, kerja-kerja pembersihan dan meletakkan papan tanda amaran sahaja tidak cukup untuk mengelakkan kemalangan daripada berlaku di jalan tersebut. Oleh demikian, saya berharap Kementerian Kerja Raya akan meluluskan bajet untuk meluluskan jalan tersebut agar keselamatan pengguna jalan raya dapat dijaga. Selain daripada itu, saya minta KKR menyatakan 1. Jumlah kemalangan dan kemalangan maut di kawasan tersebut sejak tahun 2005. 2. Pendekatan interim untuk mengurangkan kemalangan di kawasan tersebut. 3. Keluasan tanah dan jumlah pemilik tanah yang terlibat untuk diambil alih untuk projek meluruskan Selekor tersebut. Dan 4. Butiran kos pembinaan yang menelan RM8 juta. Sekian sahaja. Terima kasih Tan Sri Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tan Sri Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, kawasan Black Spot dengan izin kemalangan tersebut ialah merujuk kepada laluan di kilometer 38 hingga kilometer 40 Jalan Persekutuan FT01 di Kulai, iaitu laluan yang menghubungkan Johor Bahru ke Air Hitam Johor. Struktur jalan dual carriageway dengan izin tersebut berbentuk lengkungan S, manakala had laju yang diwartakan di sekitar kawasan tersebut ialah 60 km sejam. Tan Sri Yang Dipertua, Kementerian Kerja Raya mengambil maklum mengenai isu kemalangan yang sering berlaku di laluan tersebut. Ini kerana kawasan Selekoh tersebut merupakan laluan utama yang menghubungkan 2 buah daerah iaitu Kulai dan Keluang, di mana kadar trafik harian adalah sangat tinggi. Berdasarkan unjuran Bancian Trafik Kebangsaan 2014, jumlah purata kenderaan yang melalui jalan utama tersebut ialah sekitar 35,000 kenderaan sehari. Faktor utama kemalangan di laluan itu ialah disebabkan oleh kecuaian manusia, iaitu disebabkan oleh pemanduan melebihi had laju yang telah ditetapkan iaitu 60 km sejam.
Mengikut maklumat statistik kemalangan yang telah dibekalkan oleh pihak polis Diraja Malaysia atau PDRM, jumlah kemalangan dan kematian yang direkodkan di laluan kilometer 38 hingga kilometer 40 Jalan Johor Bahru ke Air Hitam untuk tempoh dari tahun 2005 hingga 2015 ialah seperti berikut. Tahun 2005, jumlah kemalangan adalah sebanyak 54 kemalangan, jumlah kemalangan maut 5. 2006, jumlah kemalangan 53, jumlah kemalangan maut 4. 2007, jumlah kemalangan 53, jumlah kemalangan maut 3. 2008, jumlah kemalangan 31 dan jumlah kemalangan maut tidak direkodkan, tiada jumlah kemalangan maut. 2009, sebanyak 25 jumlah kemalangan, tidak ada rekod ataupun tidak mencatatkan jumlah kemalangan maut. 2010, 42 jumlah kemalangan dan tidak ada kemalangan maut. Pada 2011, hanya 3 jumlah kemalangan direkodkan dan jumlah kemalangan maut 3. 2012, 2 ya, jumlah kemalangan yang direkodkan dengan jumlah kemalangan maut 2. 2013, 6 jumlah kemalangan direkodkan, jumlah kemalangan maut 5. 2014, tidak ada ya, jumlah kemalangan direkodkan ataupun jumlah kemalangan maut tidak ada ya, tidak ada kemalangan langsung dicatatkan pada 2014. Dan 2015, 3 jumlah kemalangan dicatatkan dan jumlah kemalangan maut 3. Daripada tahun 2005 hingga 2015, sebanyak 272 jumlah kemalangan direkodkan bersamaan dengan jumlah kemalangan maut sebanyak 25. Untuk makluman ahli yang berhormat, berdasarkan statistik kemalangan yang disebutkan di atas, didapati jumlah kemalangan telah menurun dengan drastik mulai daripada tahun 2011. Ini berkaitan berikutan daripada keberkesanan pelaksanaan program pembaikan kawasan black spot dengan izin yang dilaksanakan oleh Jabatan Kejar Raya JKR pada tahun 2010 dengan kos sebanyak RM600,000. Ini melibatkan skop mitigasi kemalangan iaitu penurapan semula permukaan jalan dengan menggunakan kaedah microsurfacing bagi meningkatkan tahap cengkaman jalan. Pendekatan interim jangka pendek ini merupakan antara usaha kementerian untuk mengurangkan risiko kemalangan di bawah program keselamatan jalan raya yang dilaksanakan pada setiap tahun. Tan Sri Yang di-Pertua, berbalik kepada isu laluan berselekuh di kilometer 38 hingga kilometer 40 Jalan Persekutuan FT1 di Kulai. Untuk makluman ahli yang berhormat, JKR daerah Kulai telah mencadangkan kaedah pembaikan jangka panjang, iaitu supaya jajaran berselekuh itu diluruskan ya, demi meningkatkan tahap keselamatan dan keselesaan pengguna. Skop projek ini melibatkan kerja-kerja reka bentuk, pengalihan utiliti, pengambilan balik tanah, menaik taraf dan memasang papan tanda keselamatan serta perabot jalan. Anggaran keseluruhan kos projek ini ialah sebanyak 8 juta dengan pecahan kos seperti berikut. Kos pembinaan 3 juta, kos pengambilan tanah balik tanah 3 juta, kos pengalihan utiliti 2 juta, jumlah keseluruhan 8 juta. Maklumat mengenai bilangan lot-lot tanah yang terlibat dengan pengambilan tanah untuk cadangan projek ini tidak dapat dibekalkan pada masa kini kerana ia memerlukan kerja-kerja pengukuran halus dilaksanakan terlebih dahulu oleh juru ukur tanah. Tan Sri Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Kejar Raya sememangnya memandang serius mengenai isu keselamatan pengguna, terutama di kawasan yang kerap berlaku kemalangan ataupun lebih dikenali sebagai kawasan black spots dengan izin. Walaupun jumlah statistik kemalangan telah menurun dengan drastik sejak tahun 2011, namun langkah-langkah sewajarnya telah sedang dan akan diambil untuk meningkatkan tahap keselamatan pengguna yang melalui jalan tersebut. Antara tindakan yang telah dilaksanakan oleh JKR daerah Kulai ialah melalui pemasangan papan tanda amaran dan penambahbaikan aspek perabot jalan bagi tujuan mengingatkan pengguna supaya mengurangkan had laju di laluan berkenaan.
Contohnya ialah pemasangan papan tanda kurangkan laju, papan tanda awas kawasan kemalangan, papan tanda jalan licin dan papan tanda had laju 30 km sejam dan had laju 50 km sejam. Manakala aspek perabot jalan yang ditambah baik pula ialah melibatkan pemasangan amber light dengan izin Tan Sri Yang di-Pertua, road studs dan cat eyes dengan izin. Di samping itu, JKR daerah Kulai juga sedang dalam proses perancangan untuk menambah bilangan papan tanda amaran, pemasangan perabot jalan tambahan dan kerja-kerja meningkatkan lagi aspek keselamatan jalan. Ini melibatkan skop pemasangan rumble strip di Selekoh, pemasangan high mast light, menambah papan tanda amaran berbentuk solar flash warning chevron, mengecat semula garisan jalan dan pemasangan road studs dan jenis double reflecting. Dalam masa yang sama, kementerian ini juga sedang mempertimbangkan cadangan untuk melaksanakan kerja-kerja memperbaharui muka jalan secara mill and pave dengan izin dengan kos 1.3 juta di laluan berkenaan dalam tempoh masa yang terdekat ini. Untuk jangka panjang pula, Tan Sri Yang di-Pertua, iaitu cadangan meluruskan laluan Selekoh berkenaan. Perkara ini memerlukan perbincangan lanjut dengan agensi pusat bagi tujuan mendapatkan kelulusan peruntukan. Sehubungan itu, pelaksanaan projek meluruskan Selekoh S di kilometer 38 hingga kilometer 40 Jalan Persekutuan 1, Johor Bahru ke Air Hitam itu akan dilaksanakan setelah kementerian ini menerima pengesahan.